Hari ini kami gabungan NGO Gerakan Baju Merah telah pun membuat satu laporan polis berkenaan dengan apa yang telah pun dihajatkan oleh Bersih 2.0 untuk menghadakan demonstrasi dan menghantar memorandum kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Parlimen besok hari Rabu 28 hari bulan. Kami mendapat maklum daripada sumber-sumber yang sahih, gerakan kumpulan baju merah ataupun baju kuning ataupun bersih ini akan berhimpun di Dataran Pahlawan mulai pukul 6 pagi dan akan mula berarak ke Parlimen daripada sehingga pukul 8 pagi. Jadi dianggarkan seramai lebih kurang 3,000 orang besok akan menyertai perhimpunan baju kuning ini ataupun bersih yang kami dimaklumkan diketuai oleh Mat Sabu dan juga pemimpin-pemimpin daripada Pakatan Harapan dan berkemungkinan juga akan dihadiri oleh Tun Mahathir. Jadi tujuan mereka adalah sebenarnya untuk membuat kacau bilau, mengganggu keharmonian, dan yang paling membimbangkan adalah cuba untuk menyekat perjalanan ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional memasuki parlimen, dan juga ada rancangan untuk menghalang Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk masuk ke dalam parlimen bagi menjalankan tugas-tugas mereka sebagai ahli parlimen.